Bukan sekali dua gangguan bekalan air berlaku tahun ini saja di Lembah Kelang kerana pencemaran. Itu antara rungutan ratusan ribu penduduk di Lembah Kelang. Apa tindakan yang sepatutnya dilakukan? Adakah penguatkuasaan undang-undang di sebalik kejadian ini? Dan untuk berbincang berkenaan dengan perkara ini, di talian sekarang bersama dengan kita adalah Presiden Persatuan Penyelidikan Air dan Tenaga Malaysia, S. Piara Pakaran. Piara, kita fahami antara faktor-faktor yang sering disebut adalah kemungkinan ada sabotaj dan pembuangan sisa dan sebagainya. Itu apa yang kita sudah pun tahu dan apa yang kita hadapi berulang kali sejak beberapa tahun yang lepas, malah dalam tahun yang sama juga. Tapi soalnya, selain mengambil tindakan reaktif, apa tindakan proaktif yang boleh pihak berkuasa ambil, Air Selangor dan kerajaan negeri dan sebagainya, untuk mengelakkan kejadian sama daripada berulang? Ya, actually kalau kita lihat ya, isu ini berulang, terutamanya di Lembah Kelang dengan kekerapan yang lebih tinggi. Salah sebab utama adalah jumlah air mentah yang ada untuk kegunaan air perawatan ini. Kita ada isu keterhadaan tentang kesediawujudan air mentah. Dan yang keduanya, kepadatan penduduk dan kepadatan kegiatan ekonomi juga tinggi. So ini akan menyebabkan insiden-insiden sebegini lebih kerap. Tetapi sebenarnya kita boleh elak. Saya rasa alasan sabotaj ni adalah alasan kebudak-budakan. Ya? Sebab bila kita guna perkataan sabotaj, ini dah masuk perbuatan jenayah. Sebab melakukan sesuatu untuk dengan niat untuk mencederakan seseorang. Sebab bila masuk bahan kimia, kalau orang minum, boleh menyebabkan penyakit, boleh menyebabkan kematian. Ya? Dan sehingga sekarang kita tidak melihat sebelum ni di Sungai Selangor dikatakan ponton tu di sabotaj, tapi sebenarnya ini disebabkan kecuaian. Ya? So saya berharap pihak berkuasa berhenti menggunakan sabotaj sebagai satu alasan, melihat kepada pesalah yang membuat pencemaran ni. Dan kebiasaannya mereka mencemar ni sebab mereka nak kurangkan kos untuk rawat sisa-sisa yang mereka hasilkan. So kalau sisa menjadi isu utama, kita juga lihat Seksyen 47 di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling memberi kuasa kepada Jabatan Alam Sekitar bila berlaku pencemaran, pembersihan pencemaran itu mereka boleh salurkan kos pembersihan ini kepada pesalah. Dan di bawah Seksyen Akta Industri Perkhidmatan Air, Seksyen 121, kita ada hukuman. Ya. Hukuman paling berat ialah jika disebabkan pencemaran berlaku kematian, maka hukuman mati adalah hukumannya. Dan ada satu komponen tertinggal. Bila berlaku pencemaran air ataupun mungkin berlaku pencemaran tanah dan sebagainya yang menyebabkan tanaman kita semua rosak, kehilangan ini kita tak ada satu klausa dalam undang-undang atau satu section dalam undang-undang yang dapat menuntut kerugian. So bila pesalah buat silap, dia hanya bayar denda. Tapi kerugian yang dialami oleh semua orang ini tidak terbayar. Maka sudah sekian lama kami meminta kerajaan meminda sama ada di Akta Industri Perkhidmatan Air, tetapi kalau nak buat pindaan lebih sesuai di Akta Kualiti Air Sekeliling sebab semua jenis pencemaran boleh masuk sekali. So, bila pesalah bayar denda, dia juga terpaksa bayar kos pembersihan tambah kerugian yang ditanggung. Pada waktu yang sama, ini bila pencemaran dah berlaku, bagaimana nak elak? Kita perlu ada sistem pangkalan data yang lengkap, yang holistik. Setiap bahan kimia yang dibawa masuk di pelabuhan-pelabuhan kita ataupun dihasilkan di kilang-kilang negara kita yang boleh menyebabkan pencemaran, sama ada dalam bentuk sumber bahan kimia ini ataupun hasil sampingan selepas proses, semua kena masuk rekod. Setiap syarikat yang menjual atau menggunakan bahan-bahan ini masuk rekod. Sisa yang dihasilkan juga perlu diproses. Ada juga agensi-agensi atau syarikat-syarikat diberikan lesen oleh Jabatan Alam Sekitar untuk memproses sisa-sisa ini. Baik. Syarikat yang hantar sisa dan yang terima ni juga perlu direkodkan.